Sepasang suami isteri dijatuhi hukuman penjara 12 bulan oleh Mahkamah Majistret Melaka selepas mengaku mencuri 20 kotak susu formula bernilai lebih RM6,000 di sebuah pasaraya pada Februari lalu. Majistret Mazlan Asinin menjatuhkan hukuman itu terhadap tertuduh Muhammad Azri Ibrahim 39 tahun dan isterinya Nurbaya Ebi Manaf 31 tahun yang membuat pengakuan berkenaan sejurus pertuduhan dibacakan terhadap mereka. Mengikut pertuduhan, tertuduh secara bersama-sama dengan niat curang telah mencuri 20 kotak susu berjenama bernilai RM6,747.60 yang diletakkan di rak jualan tanpa kerelaan pemiliknya. Kesalahan itu dilakukan antara jam 5 petang hingga jam 7.45 malam di sebuah pasaraya di Alebok Aikro di sini pada 13 Februari lalu. Sabit kesalahan, pasangan itu boleh dikenakan hukuman penjara sehingga 10 tahun dan denda mengikut Seksyen 380 Kanun Kesesaan. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Ehsan Nasaruddin, manakala tertuduh diwakili Peguam Muhammad Izzuddin Ebi Malik. Mahkamah kemudian bersetuju menjatuhkan hukuman 12 bulan penjara bermula tarikh ditangkap bagi setiap pertuduhan. Mom, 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 mom.